Di Puchong telah berlaku satu kejadian pergaduhan antara seorang pemandu lelaki Cina dan penghantar makanan seorang perempuan Melayu. Rentetan daripada insiden telah tular tumahan mendakwa pihak polis tidak menjalankan siasatan dengan sempurna dan telah meminta pengadu untuk menarik semula laporan yang telah dibuat. Kupasan lanjut bersama Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk makluman semua, dua laporan polis telah pun diterima berkaitan dengan kejadian ini, iaitu daripada seorang perempuan Melayu berumur 26 tahun yang merupakan penunggang Foodpanda dan pemandu kereta, seorang lelaki Cina yang berumur 61 tahun. Siasatan telah dijalankan ke atas kedua-dua laporan polis ini dan pada hari ini salah satu dari kertas siasatan telah pun dirujuk ke Pejabat Pendakwa Raya untuk keputusan pendakwaan. Pihak Pendakwa Raya telah mengarahkan lelaki Cina tersebut untuk dituduh di bawah Seksyen 323 Kanun Kesiasaan kerana mencederakan dan Seksyen 509 Kanun Kesiasaan kerana mengeluarkan perkataan atau isyarat yang mengaibkan kehormatan. Sementara itu, pihak polis masih lagi menjalankan siasatan berkaitan laporan polis yang dibuat oleh lelaki Cina tersebut. Di sini saya ingin jelaskan bahawa pihak polis memangnya telah menjalankan siasatan ke atas kes ini. Malangnya ada segelintir di kalangan masyarakat atau lebih tepat lagi terdapat antara netizen telah menyebarkan berita-berita palsu mengenai kejadian. Termasuklah dengan membuat tomahan ke atas pihak polis dengan mengatakan siasatan tidak dijalankan. Perlu diingatkan perbuatan ini merupakan satu kesalahan jenayah yang boleh diambil tindakan di bawah Kanun Kesiasaan dan juga di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Terima kasih atas sokongan anda. Sekalinya amatlah kami hargai.